pipi. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal bawasi wal jununi wal juzami wa min syai'in asqa. Ya Allah, aku melindung denganmu daripada penyakit sopak, gila, kusta dan daripada segala penyakit yang berbahaya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Adina binti Arifin, membaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 3 Mac 2021 jam 12.30 hari. Kes sembuh 2,276 kes, 280,707 kes kumulatif, 91.8%. Kes baharu 1,745 kes, 305,880 kes kumulatif. Kes import 2 kes, 2 berkeluarga negara. Kes tempatan 1,743 kes, 1,037 warga negara, 59.5%, 706 bukan warga negara, 40.5%. Kes aktif 24,025 kes, kes yang memerlukan rawatan unit rawatan rapi ICU 195 kes, kes yang memerlukan bantuan alat pernafasan 95 kes dan kes kematian 7 kes, 1,148 kes kumulatif. 0.38%, 6 warga negara, 1 bukan warga negara. Selangor melaporkan kes harian baru tertinggi iaitu sebanyak 640 kes, 36.7%. Daripada jumlah ini, sebanyak 503 kes, 78.6% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang dijalankan di lapangan. Ini dikuatkan oleh Johor sebanyak 326 kes, 21.5% dan Sarawak sebanyak 139 kes, 8.0%. Sebanyak 47 kes, 2.7%. Yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster Telok Mas 20 kes, kluster Tembok Bengkalan Cepat 13 kes, kluster Damai Pelangi 13 kes dan kluster penjara Jalan Sungai Jelok 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 2 kes di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan masing-masing 1 kes di Selangor, Sarawak, Sabah, Johor dan Kelantan. Sebanyak 6 kes melibatkan warga negara dan 1 kes bukan warga negara. KKM mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 3 Mac 2021. Jumlah kluster 1,163 kluster. Jumlah kluster baharu 11 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat 676 kluster termasuk 13 kluster yang tamat pada hari ini iaitu kluster jalan usaha, kluster jalan timah 2, kluster bukit sekuang, kluster jalan kinar benua, kluster tapak bina presen 7, kluster jalan sejahtera, kluster jalan sulaman, kluster jalan menerong, kluster tapak bina seri petaling, kluster jalan kenduri, kluster kebo air, kluster jalan rantau Siliau dan kluster Seri Lanang.
Jumlah kluster aktif 587 kluster. Jumlah kluster dengan pertambahan kes baharu pada hari ini 74 kluster. Dan kluster-kluster dengan pertambahan kes baharu tertinggi pada hari ini adalah kluster Batu 4 168 kes, kluster Jalan Pelabuhan 128 kes, kluster Jalan TPB 532 kes. KKM juga ingin memaklumkan terdapat 11 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 9 kluster berkaitan tempat kerja dan masing-masing satu kluster yang melibatkan kumpulan berisiko tinggi dan komuniti. Perincian 11 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini iaitu kluster Jalan Perubatan. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah gelulangan di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 pada 3 Mac 2021. Asesan yang bersasar pekerja-pekerja sebuah restoran yang terletak di Jalan Perubatan 2 Padan Indah, Hulu Langat. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 20 individu telah disaring di mana 13 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Utarik. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah kelilangan dan petaling di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 mulai pada 28 Februari 2021. Asesan dengan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan Utarik. U5-15 Dah Alam, Petaling. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 50 individu telah disaring di mana 16 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Pinang Jalan MP. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah petaling di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 mulai pada 1 Mac 2021. Asesan dengan bersasar pekerja-pekerja sebuah tapak binaan terletak di Jalan MP Subang Jaya Petaling. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 163 individu telah disaring di mana 12 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Balakong 1. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah gelulangan di Selangor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 mulai pada 1 Februari 2021. Asesan dengan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang yang terletak di Jalan KB 1-9 Kampung Baru Balakong, Gelulangan. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 60 individu telah disaring di mana 10 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Anak Gaseng. Kluster kumpulan berisiko tinggi ini melibatkan darah petaling di Selangor. Kes indeks dalam kluster ini iaitu kes ke-266,200. Dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Februari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan sebuah pusat jagaan warga emas yang terletak di Jalan Anak Gaseng 65 Petaling Jaya. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 32 individu telah disaring di mana 20 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan DPB 5. Kluster tempat kerja ini melibatkan darjah baharu Johor. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 pada 3 Mac 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang letak di Jalan DPB 5 Pelabuhan Tanjung Pelepas, Gelang Patah, Johor Bahru. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 196 individu telah disaring di mana 32 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Cikamat Lama. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah seremban di Negeri Sembilan. Kes indeks dan kluster ini iaitu kes ke-264,926. Dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Februari 2021. Asas saringan pra-pembedahan. Kluster ini melibatkan sebuah pusat pengajian yang terletak di Jalan Cikamat Lama, Seremban. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 31 individu telah disaring di mana 12 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan PKNK 16. Kluster tempat kerja ini melibatkan darah kuali muda di Kedah. Kes-kes dalam kluster ini dilaporkan positif COVID-19 mulai pada 22 Februari 2021. Asas saringan bersasar pekerja-pekerja sebuah kilang letak di Jalan PKNK 16 kawasan Penerus Cara Sungai Petani, Kuala Muda. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 547 individu telah disaring di mana 29 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Gedang. Kluster komuniti ini melibatkan darah Alor Gajah dan Melaka Tengah di Melaka, Petaling di Selangor serta Johor Bahru, Johor. Kes indeks kluster ini iaitu kes ke-263,609. Dilaporkan positif COVID-19 pada 25 Februari 2021. Hasil saringan individu gejala. Kluster ini melibatkan sebuah majlis pengubian berlangsung pada 14 Februari 2021.
Nama kluster merujuk kepada lokaliti penularan kes-kes yang dilaporkan berlaku iaitu di Kampung Gedang, Alor Gajah. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 86 individu telah disaring di mana 35 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Seri Jelutong. Kluster tembakau raja ini melibatkan daerah pekan di Pahang. Kes indeks dalam kluster ini iaitu kes ke-265,943. Dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Februari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja sebuah kilang letak di Ladang Seri Jelutong Pekan. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 213 individu telah disaring di mana 30 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Bacok. Kluster tembakau raja ini melibatkan daerah Bacok dan Pasir Putih di Kelantan. Kes indeks dan klasternya itu kes ke-293,662. Dilaporkan positif COVID-19 pada 25 Februari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan sebuah pusat pentadbiran awam yang terletak di Jalan Bacok. Sehingga 3 Mac 2021, sejumlah 105 individu telah disaring di mana 14 kes dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti pimpinan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 pada orang ramai. Disteru adalah amat penting bagi kita sentiasa puaspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjaga fizikal selamat, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakaian yang elak pelitup muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sedar berada gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usah lagi tahun dan menyalahkan antara satu sama lain. Dengan itu, kita bangkitlah semula macam mana kita menentang sejak pandemi ini melanda negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Berikutlah situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara yang telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 305,880 kes. Masyarakat nasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dan mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja yang terdapat di hari ini.